Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Fayada binti Muhammad Naim, berumur 9 tahun, bersekolah di Sekolah Taman Sekolah Baru Johor. Tajuk buku yang ingin saya kupas ialah Teroka Sains 1, terbitan Teroka Sains Resources. Tajuk nama penulis buku ini ialah Dr. Wan Fahmi dan Dr. Nur Anis. Buku ini mengandungi 150 muka surat. Buku ini menceritakan mengenai menerokai alam keajaiban ciptaan Tuhan. Buku ini mengandungi 5 topik utama. Pertama, angkasa, geografi dan alam sekitar. Di angkasa, planet Zuhrah merupakan planet terpanas di dunia walaupun kedudukannya bukanlah paling hampir dengan matahari. Tahukah anda, kemasinan Laut Mati Jordan adalah 8.6 kali ganda lebih masin berbanding lautan biasa. Laut Mati mempunyai tahap kemasinan yang luar biasa sehingga kita boleh terapung di atasnya. Topik yang kedua pula ialah mikrob. Mikrob terdiri daripada archaea, virus, kulat, protista dan haiwan mikroskopik. Antibiotik ketika selesema biasanya tidak berkesan untuk sakit tekak dan selesema biasa kerana ia disebabkan oleh virus dan bukannya bakteria. Pengambilan antibiotik untuk penyakit itu dianggap lebih berbahaya daripada memberi manfaat. Oleh itu, jangan mengambil antibiotik ketika sakit tekak dan selesema biasa. Klorin di dalam kolam renang bukanlah punca mata kita merah. Ia kerana bahan kimia yang mengikat klorin di dalam kolam renang. Topik yang ketiga pula ialah manusia. Kornea mata satu-satunya bahagian badan yang tidak mempunyai bekalan darah. Kornea mata menerima oksigen terus dari udara. Apabila kita tersipu-sipu malu, perut kita akan menjadi merah. Lapisan perut kita akan menjadi merah apabila kita tersipu-sipu malu. Topik yang keempat ialah alam haiwan. Kalajengking juga sensitif dengan alkohol. Walaupun sedikit alkohol, mampu membuatkan kalajengking mabuk dan membunuh dirinya sampai mati. Asalat ialah ikan sejenis ikan salamander yang mampu menumbuhkan anggota badan seperti rahang, insan dan otak tanpa sebarang paruh. Walaupun kita memotong 60 ke 70 kali, ia akan tumbuh semula dengan sempurna. Topik yang terakhir pula ialah tumbuh-tumbuhan. Satu pokok nanas hanya mampu menghasilkan satu buah nanas saja. Di dalam buah nanas ada sejenis enzim yang bernama bromelain yang mampu melembutkan daging. Seterusnya, tahukah anda apple, ubi kentang dan bawang besar rasanya adalah sama? Bagaimana? Caranya ialah kita makan dengan menutup mata dan hidung kita. Saya sangat teruja membaca buku yang padat dengan informasi dan pengetahuan dan fakta-fakta yang menarik. Menambahkan pengetahuan semua orang, dengan membaca buku ini kita akan dapat menghayati keajaiban Tuhan dan setiap ciptaan Tuhan itu ada kelebihan masing-masing. Sekian, terima kasih.